Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahu bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ila arwahil anbiya'i wal mursalin wal ulama'i was salihin wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin kafatan 'amma, khususan al-imam Abdullah bin Hadim Asy-Syafi'i Yusuf as-Salih syai'ulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang tepat dan benar. Nescaya Allah Subhanahu wa taala akan memperelokkan amalan kamu dan mengampunkan dosa-dosa kamu, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul, maka ia beroleh kejayaan yang besar. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari yang penuh barakah ini dapat bersama-sama kita hadir awal ke rumah Allah untuk kita sama-sama menanti melaksanakan ibadah Jumaat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keampunan kepada kita dan juga rahmat dan juga keridhaan-Nya atas kesungguhan dan mujahadah kita ini, dan Allah menerima segala amalan yang kita lakukan. Dan mudah-mudahan seperti mana kita berhimpun pada saat ini, Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan kita kelak bersama dengan para anbiya, para siddiqin, para syuhada dan para salihin, dan dapat kita bersama-sama dengan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga ke syurga Allah Subhanahu wa taala, insyaallah taala. Amin ya rabbal alamin. Terima para jemaah muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menyambung lagi kita mengenai perkongsian nasihat-nasihat yang kita ambil daripada Al-Imam Al-Haddad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuka hati kita dan seterusnya dapat kita beramal dengan insya-Allah. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Penjagaan anggota tubuh adalah juga asas yang penting dari melakukan maksiat dan dosa. Ia tidak digunakan selain untuk kepentingan akhirat. Lidah adalah anggota yang perlu dijaga bersungguh-sungguh. Walaupun ia kecil, tetapi akibat penyalahgunaannya amat dahsyat. Peliharilah ia agar jangan sampai berbohong, mengumpat dan bercakap perkara-perkara yang terlarang. Di hari akhirat kelak, seperti mana Allah merakalkan dalam Al-Quran, setiap daripada
seluruh tubuh anggota kita ini akan menyaksikan, memberi penyaksian terhadap apa yang kita lakukan kepada diri mereka, kecuali yang tutup itu mulut. Sebab tu ulama sebut setiap daripada anggota kita ini, kepala kita, hati kita, pemikiran kita, tangan kita, mata kita, telinga, anggota badan yang lain, kaki dan sebagainya, mereka mempunyai hak untuk melakukan ibadah. Yang amanah ini adalah satu amanah yang besar untuk kita jaga. Kita kadang-kadang merasakan bila anggota yang berada di tubuh kita ini sebenarnya hak milik kita semata-mata, sehingga kita terlupa pada setiap anggota kita ini kita hendaklah menjaganya dan memberikan hak mereka untuk mereka melakukan ibadah. Sebab tu nanti di hari akhirat kelak mereka akan tanya, kenapa dahulu kamu menggunakan saya dengan mengambil benda-benda yang haram? Kaki pun bertanya juga, kenapa dahulu kamu menggunakan saya pergi ke tempat-tempat yang tidak baik sehingga melalaikan. Jadi mereka akan mempersoalkan apa yang kita buat, tubuh kita. Sebab tu setiap anggota ni, mereka ini ada hak untuk ibadah. Bukan maknanya kita menganggap diri kita sahaja. Maknanya kalau kita merasakan bila kita melakukan perkara dosa, kita rasa kita seolah-olah yang rugi. Bahkan anggota lain kita yang lain pun mereka merasa kerugian, dan menyebabkan kerugian itu mereka akan menuntut hak di atas kita di hari akhirat. Ini satu tanggungjawab. Sebab tu para alim ulama menyuruh kita supaya menjaga seluruh panca indera kita, supaya mereka bersama-sama dapat melakukan ibadah, termasuklah dalam kita, hati kita. Dan antara yang besar itu mulut, ini lidah, mata dan juga telinga. Ini 3 tempat yang besar. Lagi-lagi lidah kita. Lidah kita yang kadang-kadang bila kita tidak isi diri kita dengan perkara-perkara keagamaan, kerohanian, ilmu dan sebagainya, bahkan yang ada di dalam hati kita itu banyak perkara-perkara yang lalai, maka akan menyebabkan yang keluar daripada lidah kita itu benda yang lalai, benda yang tidak baik. Sebab tu kita lihat mereka yang rajin beramal, mereka yang solat, mereka yang baca Al-Quran, maka yang keluar daripada mulut mereka itu insya-Allah benda yang baik-baik. Sebab setiap kali mereka nak berkata, mereka akan memikirkan sama ada yang akan dilontarkan itu benda yang baik, benda yang boleh membahagiakan di hari akhirat kelak, ataupun benda yang boleh memusnahkan. Dia akan fikir. Jadi ini berdasarkan apa yang kita amalkan. Jadi kalau mereka lari daripada untuk mengisi hati itu dengan perkara kebaikan, jadi akan menyebabkan lidah nanti keluar benda tidak baik. Dia bercakap pun dia tidak fikir apa yang dia cakap, sehingga kadang-kadang yang keluar itu benda yang boleh menyakitkan orang, benda yang berbohong, berdusta. Bahkan kadang-kadang dia tak perasan, ataupun dia perasan tapi dia mengambil perkara tersebut adalah perkara yang remeh. Ini bahaya. Sebab apa? Sebab kosongnya hati kita, sehingga kita tidak menjaga tubuh badan anggota kita yang lain, menyebabkan mereka pun terpaksa mengikut rentak kita dalam melakukan perkara yang tidak baik. Ini satu pelanggaran yang kita telah menafikan hak atas anggota kita sendiri. Kita tak perasan. Sebab tu nanti di hari akhirat kelak mereka akan menuntut hak ke atas kita. Jadi kita kena berjaga-jaga. Pelihara sungguh-sungguh, jangan sampai berbohong. Jangan sampai kita berbohong sampai kadang-kadang kita merasakan berbohong itu dalam hal-hal yang kecil, maka satu perkara yang remeh. Ini bahaya. Kemudian mengumpat, bercakap perkara yang terlarang, ataupun banyak bercakap
benda yang sia-sia. Kalau kita tak cakap benda yang terlarang, tapi kadang-kadang kita banyak bercakap benda yang tidak ada manfaat bagi kita, bagi manusia yang lain. Jadi bila bercakap benda yang tidak baik, yang mendengar itu pun akan mendapat saham. Apa yang dilarang untuk kita bercakap tentangnya, maka dilarang untuk mendengar. Sebab tu kalau kita lihat satu kumpulan yang mereka sedang bercakap tentang manusia yang lain, mengumpat dan sebagainya, kita elakkan daripada mendengar. Kerana kalau kita mendengar pun, kita boleh jadi jatuh sama seperti mereka. Itu bahaya. Jadi kena saling beringat. Bahkan kita takut bila kita dengar perkara tersebut, hati kita pun mengiyakan perkara tersebut, sedangkan perkara itu tidak baik. Ini lagi bahaya. Sebab tu umpatan, berbohong dan sebagainya satu perkara yang boleh memusnahkan hati kita. Janganlah berbicara kotor dan berbincang dalam perkara-perkara yang tiada faedah, kan? Walaupun dia bukan haram. Pagi sampai ke petang langsung kita tidak ada berbual dan bercakap benda tentang akhirat, tentang peringatan, tentang kematian, agama dan sebagainya. Hanya bercakap benda dunia yang melalaikan saja. Walaupun dia tidak haram, walaupun bukan mengumpat, mengeji orang dan sebagainya, tapi benda-benda dunia yang biasa, yang melalaikan, yang selalu kita bercakap, pun kena kurangkan. Kalau betul dia ingin menjadi kumpulan yang ingin dekat dengan Tuhan, kan? Pagi sampai petang bercakap tentang bola sebagai contoh, kan? Bercakap tentang membeli belah, contoh. Bercakap biasa benda-benda yang kita biasa selalu cakap, berbual, cakap tentang orang tu, cakap tentang orang ni, benda-benda. Selalu kita bercakap tentang hal itu semata-mata. Jadi perkara ini walaupun dia tidak termasuk haram, maka pun dikurangkan, dihentikan. Jangan banyak bercakap tentang perkara tersebut. Sebab tu kita cuba untuk duduk pada kumpulan yang sentiasa bercakap benda yang baik. Jadi kalau kita duduk pada kumpulan begini, insya-Allah kita akan bercakap benda yang baik. Tapi kalau kita banyak duduk pada kumpulan yang bercakap hanya benda-benda yang lalai semata-mata, gelak ketawa semata-mata, maka kita pun turut sama akan bercakap dan turut sama akan terlalai. Kemudian bila banyaknya kita lakukan perkara tersebut, maka lama kelamaan hal ini akan menyebabkan hati kita akan menjadi keras. Keras seperti batu. Tambahan pula, perkara yang lain boleh berlaku, kita memazir masa kita, sedangkan masa yang diperuntukkan itu sangat singkat, tapi kebaikan yang banyak di luar sana belum lagi kita lakukan. Banyak kadang duduk tak ada buat apa, tak masa lapang lah sekarang ni, tak ada apa nak buat, jadi duduk sajalah. Bahkan kebaikan banyak lagi yang perlu dilakukan. Bagaimana kamu boleh duduk saja kata masa lapang, kan? Boleh duduk selagi dia kopi, dia dah free, kan? Dah tak ada apa kerja hujung-hujung minggu, maka duduk banyak lama masa lepak, contoh, kan? Tak ada apa masa lapang dia duduk. Sedangkan kebaikan banyak lagi yang belum kita buat. Kita boleh kata masa lapang duduk saja-saja, kan? Wayazubillah min zalik. Jadi paling kurang kita berzikir, kan? Atau bercakap benda-benda yang baik walaupun bersama dengan kawan. Itu kebaikan yang mudah untuk kita lakukan. Jadi kalau kita biasakan benda yang melalai, maka hati keras. Bila hati dah keras, banyak keluar dan masuk benda yang tidak baik sahaja kerana kelemahan kita. Hati keras. Bila hati keras, kebaikan susah nak datang. Nasihat orang, teguran orang, seruan agama, hati kita dah mula keras. Jadi kita sukar nak sahut, sukar nak terima. Senang kita nak mengeluh hal agama, senang kita mengeluh hal ibadah, cepat rasa jemu tentang ibadah kita. Perkara itu yang akan berlaku bila hati keras. Sebab sudah dididik hati itu dengan perkara yang lalai, yang menyeronokkan kita. Seronok kan, dah biasa sekarang nak seronok. Tiba masa dalam keadaan nak sembahyang,
kita tak boleh nak lama-lama. Tiba masa kita disuruh untuk baca Al-Quran, kita belah nak memberontak dan sebagainya, rasa malas, rasa jemuh dan sebagainya. Sebab apa? Sebab dah biasa berseronok. Seronok sangat, tak pernah beramal, jarang berpuasa sebagai contoh, kan? Jangan berzikir, masuk bulan Ramadan, kan? Ada mereka yang gembira, ada mereka yang dah mula mengeluh, kan, risau, tak boleh nak puasa dan sebagainya. Sebab hati itu dah keras. Jadi perkara ni yang kena berlaku. Jadi sebab itu kita didik hati kita, jangan manjakan hati kita dengan perkara yang menghiburkan semata-mata. Jadi biasakan dengan berzikir, mudah-mudahan hati itu lembut dan dia akan terima kebaikan itu dengan mudah. Kemudian perkara yang sepatutnya, ini jalan dia untuk supaya hati itu tidak keras. Perkara yang sepatutnya menjadi pertuturan seorang mereka yang ingin bersungguh-sungguh ingin dekatkan diri kepada Allah, apa yang patut dia lakukan, antaranya itu jangan tinggal untuk membaca Al-Quran. Al-Quran jangan tinggal, walaupun satu hari satu muka dan sebagainya, kan? Walaupun kita kata sebaiknya lebih, kan? Kalau orang beriman itu, orang yang dekat dengan Tuhan tu, syaratnya kita sebut dahulu, paling kurang satu hari 200 ayat. Jadi kalau kita tak sampai pun tak mampu, maknanya jangan sampai kita tinggal baca Al-Quran. Kerana ini sahaja yang Nabi tinggalkan kepada kita untuk membimbing diri kita daripada tersasar daripada jalan Allah, kan? Tapi kalau yang membimbing ini kita lepaskan begitu saja, kita tidak dekat dengan dia, itu yang mudah kita hanyut, kan? Datang sikit peluang maksiat kita hanyut, datang sikit godaan kita hanyut, habis kita. Sebab tu kita kata Al-Quran yang kita belajarlah membaca Al-Quran. Kalau nak belajar, kita kata dalam mempelajari Al-Quran ini satu perkara yang fardu setiap daripada kita kena belajar. Adapun hukum tajwid, ikhfa, idgham, izhar dan sebagainya itu fardu kifayah. Cukup seorang daripada kita ataupun guru yang mengajar mendalami perkara tersebut, maka terlepas yang lain. Tetapi bagi kita kena belajar cara membaca Al-Quran. Kalau jumpa tanda ni macam mana nak baca, jumpa bacaan baris macam ini macam mana cara nak baca, kalau hujung ayat macam ini cara nak baca, macam mana nak baca, itu wajib kita belajar. Mungkin dengan daripada peringkat asas dan sebagainya bagi mereka yang permulaan. Bukan maknanya kita biarkan diri kita tidak pandai membaca Al-Quran, maka kita telah menjauhkan kita daripada kewajipan kita belajar perkara tersebut. Nanti perkara ini yang akan menuntut kita di hari akhirat kelak. Jadi belajar, walaupun belajar itu kita tak mampu nak mahir, tapi mudah-mudahan Allah mengampuni kita daripada kita meninggalkan terus membaca Al-Quran. Kalau kita dah baca, jumpa satu tempat ni, ini tak tahu cara baca dia, jadi kita tanda esok malam jumpa imam, macam mana cara baca ni, kan? Nak belajar hukum tajwid, dah tak mampu nak ingat, jadi tunjuk imam, sini cara dia baca, mana nak baca, macam ni macam mana cara nak baca. Al-Fatihah yang kita bimbang, Al-Fatihah kita ni betul ke tak betul, jumpa tuan imam, jumpa mereka yang pakar, kan? Sila semak, boleh semakkan Fatihah saya tak? Ini orang yang risau tentang Al-Quran ni. Jadi itulah kita ke arah tersebut untuk memperbaiki diri. Yang pertama Al-Quran, yang kedua zikir. Zikir ini satu alat yang melembutkan hati untuk menerima kebaikan. Tapi kalau zikir ini dan menguatkan hati, dia bila berguna, kita akan rasa kesan zikir ni. Contoh, kita bila rasa datang dia peluang mudah untuk kita melakukan maksiat, tapi kita boleh elak, kita boleh ketepikan, kita boleh halang diri kita daripada melakukan tersebut. Ini antara kesan zikir yang kita baca. Kadang kita tak perasan. Datang seruan, kita rasa seronok, dah azan, nak pergi sembahyang, kan? Nak pergi masjid. Ini antara kesan zikir yang kamu baca, kan? Mana-mana zikir yang kamu baca sungguh-sungguh, ini kesan dia menguatkan hati dan menghindarkan diri kita daripada maksiat. Datang
orang minta bantuan, kan, datang sumbangan Palestin ke Syria ke Rohingya ke, orang minta bantuan daripada kita, sentuh hati kita nak tolong, keluar duit nak bantu, kan? Ni kesan daripada zikir yang kita baca. Sebab tu bila datang perkara ni kita akan buat perkara-perkara. Tapi ada orang datang juga minta bantuan dan sebagainya, langsung dia tak pandang, kan? Langsung dia macam seolah-olah tak tahu. Ni orang yang kurang berzikir. Jadi bila ada perkara tersebut, maka kita rasa inilah kebaikan yang kita lakukan, maka tambah lagi zikir. Mudah-mudahan banyak lagi kebaikan yang boleh kita lakukan. Ini power, itu punya kuasa zikir. Selain dia melembutkan hati kita dan sebagainya. Jadi kita kata zikir, zikir lepas sembahyang, zikir kita di rumah, zikir kita di dalam kereta dan sebagainya. Sebagaimana ada di masa kita lazimi dengan zikir, insya-Allah. Dan memberi nasihat sesama muslim. Bahkan ada sampai nasihat itu wajib kita sampaikan. Kalau orang minta nasihat, lagilah wajib kita sampaikan. Jangan bila orang minta nasihat, minta orang lain lah, saya ni bukan baik sangat. Tak. Islam ajar kalau ada yang minta nasihat, nasihatkanlah. Nasihatkan walaupun kita tahu diri kita tak berapa baik, kan? Tapi bila ada orang minta nasihat, berilah nasihat walaupun satu perkataan, kan? Satu perkataan. Sebab ini memang hak sesama muslim. Hak sesama muslim. Nanti ditanya hak akhirat kelak nanti. Dulu aku minta nasihat, kau tak nasihat aku, dah aku buat perkara tak baik, kan? Jadi tak pasal-pasal kita pun sama ikut sama, kan? Jadi apatah lagi mereka yang memang memerlukan nasihat. Jadi berikan nasihat sama muslim, menyeru kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Seandainya perlu berbicara sedikit tentang urusan dunia, tentang kerja dan sebagainya, pastikanlah ia juga menjurus untuk kepentingan akhirat. Kadang-kadang sebab kita ni diikat dengan hal dunia, pastinya kita akan berbual tentang urusan dunia. Walaupun berbual tentang urusan dunia, pastikan urusan dunia yang kita buat itu akhirnya bertujuan untuk akhirat, kan? Kalau kerja akhirnya untuk akhirat, kerja dengan bersungguh-sungguh, jaga rezeki barakah, jaga diri, jaga time dan sebagainya, ingat anak dan sebagainya, barakah untuk keluarga, akhirnya untuk akhirat. Itulah cara orang-orang soleh Allah berikan kita kekuatan untuk kita menjaga diri kita, hati kita daripada melakukan perkara-perkara yang melalai, insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wal qalbi la yakhsha wa 'amalin la turfa' wa du'a'in la yusma'. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.